Hello, hello, hello. Siapa yang berada di talian tu? Selamat datang bagi yang baru masuk eh. So bolehlah eh. Tulis nama dekat ruangan live chat kat situ so saya tahu siapa yang sedang bersama kita pada ketika ini eh. Okay, so hi, itu Miza eh. Kita ada Miza Kristina. Okay, selamat datang Miza Kristina. Dan kita ada Rizal Munif eh. Oh, tu Siti Zulaika. Yes, selamat datang Siti Zulaika. So, sekarang ni ada 3 orang eh. Seorang lagi boleh saya tahu siapa yang berada bersama kita pada ketika ini eh. Saya punya suara lebih jelas hari ni eh. Ke terlalu kuat suara saya ke macam mana? Okey, boleh tulis dekat ruangan live chat di situ ya. Sekejap, mana lagi yang lain? Sekejap, saya try tengok dia ni mana ni. Dia. Okey, baru 3 orang ni. Mana lagi yang lain? Sekejap ya. Saya rasa mereka sedang mencari di mana kita sekarang ni ya. Sekejap ya, saya hantar link kat dia orang ni. Thank you.
Kita baru ada tiga orang sekarang ni . Seorang lagi boleh saya tahu siapa yang sedang berada bersama kita sekarang ni itu . Boleh tulis di ruangan live chat kat situ. So kita tahu siapa yang bersama kita pada ketika ini. Okay. Mana lagi mereka ini ya? Okey. Okey. Saya rasa baik kita mulakan dahululah . Bagi mereka yang masuk so nanti mereka boleh join kita lah. Okey. Okey, selamat datang tu. Siapa yang baru masuk tu boleh tulis terus dekat ruangan live chat tu . Boleh tulis dekat ruangan live chat so kita tahu siapa yang bersama kita pada ketika ini . Alright, so saya rasa baik saya mulakan dahululah. So seloknya kita bergerak dahululah, saya rasa. Saya kira kita bergerak dahulu . Sebentar . So kita berlayar dahulu . Kita meninggalkan mereka. Nanti mereka naik kapal lain . Kita gerak dulu . Okay. So saya sebagai nakoda anda untuk hari ini, kita bergerak dahulu. Oh, ni siapa ni? Ain. Hai Ain. Okay, welcome. Okay, so jom kita buat hari ni, kita buat informal letter lah . Kita buat informal letter. Oh, saya lupa nak tukar tajuk hari ni, message writing pula. Informal letter. Okay, sekejap. Surat kiriman rasmi. Informal, surat kiriman tak rasmi. Surat kiriman tak rasmi. Alright, so kita teruskan . Kita teruskan kita punya pelajaran kita lah . Sementara kawan awak masuk ni, kita terus mulakan lah. Okay, so hari ini kita akan buat surat kiriman tak rasmi . Surat kiriman tak rasmi. Okay, sekejap ya saya. Saya tunjuk display dekat awak lah. Okay. Ya, biasa setting sebentar. Okay. Sementara tu, awak ambil ni dulu. Orang kata bagi semangat. Baik, tak keluar . Sekejap. Kita dah atas sikit.
Bau semangat. Bila kita dapat savage ini eh, bau kita akan ada semangat. Okay, so dah dapat savage tu, so kita kena start lah kita punya pembelajaran kita. So hari ni kita nak buat ialah informal letter. So saya share screen saya dekat awak supaya awak nampak lah eh. Oh, display capture ni berada di atas ya. Okay, so nampak sekarang ni ya. Alright, so hari ni kita akan buat informal eh, informal letter ataupun surat kiriman tak ras, tak rasmi. Sebab apa saya nak fokuskan awak apa nama buat kerangan ni eh, sebab penting. Bila awak buat kerangan ni, awak akan dapat banyak markah lah bila awak masuk dalam apa-apa peperiksaan eh. Untuk PT3 ke, untuk PT2 ke, ataupun untuk SPM eh, ataupun nanti apa-apa saja awak nak buat karangan, so senang eh, macam tu. Sebab awak pun akan dapat banyak perkataan-perkataan lah, tapi saya akan cuba guna perkataan-perkataan mudah untuk awak dahulu. So suatu hari nanti sekiranya awak dah makin bagus, so saya akan perkenalkan lah perkataan-perkataan yang lebih bagus eh, perkataan yang lebih aku kata memberi impact eh, memberi impak kepada awak punya karangan. Okay, so sekarang ni adalah informal letter. Okay, informal letter. Sekejap saya tengok nak letak buku kat mana ni. Susah, tak ada tempat dah nak letak. Okay. Alright, so saya type dulu dia punya soalan eh. Awak nampak dengan jelas eh. Cuba reply saya dekat live chat tu. Adakah awak nampak screen saya ni dengan jelas? Oh, saya berada di tengah eh. Okay, lupa saya baik saya check. So saya seeloknya berada di sebelah sana sikit lah eh, supaya tidak mengganggu eh. Haa, tak mengganggu awak nak tengok ni eh. Okay, saya situ dah sesuai kot, berada di situ eh. Okay, alright, so kita sambung kita punya buat kerangan ini. Okay, so dia punya soalan ialah you are staying eh, staying, alamak saya jatuh buku ni eh. Mana ni? You sekejap. Ada something lah. Dia tak jatuh. Ada tempat pegang-pegang buku ke, senang sikit eh. Tempat nak pegang buku tak ada. Okay, you are staying. Ni Kartik ada ke Kartik ni? Saya tak nampak lagi Kartik. Adakah Kartik join kita sekarang ini eh? So selamat datang bagi yang baru masuk tu, orang yang kelima eh. Saya kira orang yang kelima. So selamat datang ke channel kami. Okay, welcome to our channel. So now we are going to write an informal letter. So this is the question eh. Kita tulis soalan dahulu. You are staying at your, you are staying at your your grandparents eh, your grandparents house, parents house, and your parents have asked. Eh, jap, saya kena saya ke? Saya rasa tak kena kan. Ada ruang di situ eh. Ke terkena. Saya berangkan jap sedikit untuk memberi ruang. Okay, so saya rasa okay kot eh. Boleh ke kena? Ikut saya rasa eh. Okay. Have asked and your parents have asked, have asked apa? Have asked you about, eh dah mak, dah lebih pula. Have asked you about, okay, about apa? About you about a present you want for your upcoming birthday. Maafkan saya, selamat hari raya eh. For your upcoming birthday, birthday.
birthday. Okay. Write an informal letter. Okay. Write an informal letter. Ini saya pulkan supaya awak nampak eh. So so kalau ada apa-apa nak tanya ke apa, awak just type dekat ruangan live chat tu eh. Type je dekat situ. So saya bila saya baca, saya akan respon untuk awak. Ataupun bila saya tanya, awak respon dekat ruangan live chat tu lah eh. So saya akan tahu. Alright, so write an informal letter. Write an informal letter. Informal letter to let them know about the kind of present that you want and give. You want and give reasons, reasons to convince them of your decision. Alright. Okay, so agak panjang soalan dia, tapi tak apa. So sekarang ni apa dia bagi tahu dekat soalan ni ialah awak sekarang ini sedang tinggal eh. You are staying. Awak sedang tinggal tinggal dengan siapa? Di mana? Tinggal di grandparents house eh. Grandparents house. So grandparents house ialah di rumah ni lah eh. Apa nama ni? Atuk dan nenek awak lah eh. Atuk dan nenek. Dan ibu bapa awak telah apa ni, meminta, have asked ni, minta lah eh. Minta apa? Minta awak about a present you want for your upcoming birthday. Maksudnya awak ada birthday nanti, mak ayah awak tanya, kata awak nak hadiah apa nanti eh. Sekarang ni awak ada kat rumah nenek atuk awak kan. So dia orang tanya awak nak hadiah apa untuk birthday ni, awak nak hadiah apa? Macam tu. Okay. Sekejap, sekali lagi saya nak tanya, suara saya jelas eh, kuat eh? Okay eh? Ke terlalu slow ke, bunyi muzik terlalu kuat ke? Cuba awak komen kat ruangan live chat tu so saya tahu. Kalau okay, tulis okay je. Kalau kata, apa ni? Muzik kuat ke, tulis muzik kuat sangat ke eh? Kalau okay, tulis okay kat ruangan live chat tu eh? Macam mana nak tulis kat live chat tu? Kalau awak tak jumpa ruangan live chat tu, apa ni, awak tekan back tu, dekat situ ada dia tulis live chat. Awak tekan live chat tu, situ awak boleh check, boleh tulis eh, kat ruangan di sini, ruangan live chat tu lah. Okay. Alright, so sekarang ni mereka tawarkan awak hadiah lah, hadiah birthday eh. Awak nak hadiah apa? Write an informal letter to let them know what about the kind of present eh that you want and give reasons to convince them of your decision. Okay, so tulis satu surat tak rasmi ni kepada mereka supaya mereka tahu apa hadiah yang awak nak dan bagi sebab-sebab dia eh. Tulis surat tak rasmi untuk mereka tahu tentang apa hadiah yang awak mahu dan beri ataupun bagi reasons eh, reason, okay, sebab-sebab untuk meyakinkan mereka eh, untuk meyakinkan mereka tentang keputusan awak lah. Okay, so apa yang penting dekat sini ialah yang pertama, yang awak duduk dekat rumah nenek ke, duduk rumah jiran ke eh, so ini tak ada masalah eh, awak duduk kat mana-mana je, janji masih berada di bumi lah. Jangan berada di planet lain eh. Yang berada di dalam alam mimpi eh. Susah. Okay. Ugi. So yang ni ialah ini dia tanya, you have asked you about a present you want eh. Ini yang penting. So kita highlight lah yang ni eh. You have asked you a present you want, you want for upcoming birthday eh. Okay, yang ni penting. Alright, and then kita tengok pula yang bawah sikit. Bawah sikit tu ialah write an informal letter to let them know eh. Dia nak apa informal eh? Letter, informal letter ialah surat kiriman taras tasmi. Okay, Kartik, welcome to our channel, Kartik eh. Okay, mungkin mengalami masalah gangguan internet sebentar tadi eh.
So yang lain mana lagi saya rasa mungkin ada terputus, terputus bekalan internet ke, lain tak berapa kuat. So saya harap mereka mungkin boleh masuk balik lah, okay, so selamat datang Kati. Alright, so to let them know about the kind of present that you want, so awak nak informal letter, the kind of present that you want, apa hadiah yang awak nak, dan bagi sebab. To convince them, bagi sebab. Kalau awak nak hadiah tu, so dia, awak minta mak ayah awak beli, so untuk apa? Bagi tahulah. Cuba awak tulis tak dekat live chat komen tu, siapa-siapa lah, Katik ke, Miza Kristina ke, Siti Zulaika ke, Ain ke, so boleh tulis kat ruangan live chat tu, barang apa yang awak nak untuk, inilah sekiranya awak ada birthday akan datang ni, upcoming birthday ni, awak nak hadiah apa? Cuba type dekat ruangan live chat supaya saya tahu dalam karangan kita ni, kita nak menjurus ke mana, karangan kita ni, nak meyakinkan ibu bapa kita ni, nak beli apa. Cuba try tulis dekat situ, cuba saya tak menerima apa-apa respon, dekat ruangan live chat itu. Cuba awak type dekat ruangan live chat tu, Katik ke, siapa-siapa ke, ada cangan nak bagi, nak minta hadiah apa dengan ibu bapa ni, awak sekiranya awak ada birthday akan datang ni, kalau birthday awak terlepas pun tak apalah, untuk birthday akan datang ni, kita minta doa panjang umur, so nak minta ibu apa kita ni tolong beli apa yang awak nak. Cuba awak apa nama ni, cadangkan, dekat ruangan live chat tu, tulis kat situ, type kat situ, barang apa yang awak nak, telefon ke apa ke, so saya boleh, kita boleh tulislah karangan kita menjurus ke arah apa yang awak nak tu lah. So bahagian atas ni ialah soalan lah, so ini ialah soalan. Okay, so bawah ni kita akan start karangan kita lah. Surat kiriman tak rasmi, saya nampak ada asyik terputus-putus, internet di sana, saya harap okay lah semua, kesian juga, so cuba orang kata saya harap semua internet sana okay. Dekat ruangan live chat ni saya tak terima sebarang komen. Saya tanya basikal. Okay, bagus, Siti Zulaika, thank you very much. Basikal, so basikal apa yang awak nak, boleh awak detailkan lagi jenama basikal tu ke, okay, baru ada iPhone 12 Max Pro. Okay, sekarang ni saya rasa dia nak satu hadiah je lah ni, a present. Kalau pasan kat sini dia lah a present, maksudnya satu hadiah, hadiah sahaja. Tak apa, awak tulis dulu, apa yang hadiah yang okey. Okey, ada basikal, ada iPhone 12 Max Pro, and then ada jam. Okey, ada lagi yang lain. Kita motor, okey. Macam tu. So bila macam ni, kita ambil walaupun benda tu memang betul-betul kita nak, tapi kita fikir benda yang senang untuk kita buat point, untuk buat isi. So awak rasa antara basikal, iPhone 12 Max Pro ni, jam dengan motor ni, mana satu yang awak rasa yang awak boleh tulis banyak point, at least kita ada 3 point lah, supaya awak cerita ni, supaya ada berapa, ada 3 point. So barulah dia orang kata, oh betul juga, beli ni banyak manfaat ni, awak boleh buat ni, boleh buat ni, awak boleh tolong ni ke, macam tu. So mana satu awak rasa? Rasa-rasalah, sebab kita dalam pandemik COVID ni, contohnya kita rasa telefon, telefon yang bagus lah, kita ambil telefon boleh? iPhone 12 Max Pro, nak ambil yang ni?
Ambil telefon. Sebab kalau awak ambil basikal pun tak boleh juga berjalan tengah pandemik ni, eh. Tengah PKP apa semua, susah nak berjalan dengan basikal ni, eh. Pakai jam pun kat rumah je, tengok jam je lah. Tukar naik motor pun tak boleh lah, awak tak ada lesen lagi, eh. Macam tu. Walaupun saya tahu awak naik motor, eh. Orang kata senyap, eh. Tapi kalau ada apa ni, roadblock ke apa, SJR ke, eh, sekatan jalan raya ke apa ke, kalau ada polis banyak ke, pakai ada helmet, eh. Kalau berada di mana-mana pun pakai ada helmet. Sebab apa? Sebab dia akan jaga kepala awak ni lah, eh. Saya pun dulu pernah accident, nasib baik saya pakai helmet. Kepala ni jatuh atas jalan raya, so tak ada apalah kat muka ni, eh. Ada visor lagi apa semua. Kalau tak, dah cacala dah muka ni, eh. Itulah bahayanya. Okay, so kita start lah kita punya karangan kita. Mula-mula sekali alamat. Okay, alamat. Alamat siapa? Alamat awak dekat rumah atuk lah, eh. Sekarang ni awak kat rumah, ah, atuk. Ni alamat, alamat siapa? Alamat kita lah, eh, kat rumah atuk. Atuk duduk kat mana? Okey, contoh lah, eh. Nombor berapa? Nombor iPhone, basikal dan jam. Oh, 3-3 terus nak, eh. Tak boleh lah bankrupt lah macam ni, eh. Tunggu 3 kali birthday, eh. Tunggu 3 kali birthday baru dapat 3 kali hari hariah, eh. Okay, so kita ambil iPhone dulu lah, eh. Boleh, eh. So yang hadiah lain tu untuk next birthday lah, eh. So kita ambil iPhone 12 Max Pro. Boleh? Okay, so nombor rumah atuk kita ni, atuk dan nenek kita ni, nombor 007. Dekat mana tempat dia? Taman apa? Residential house, eh. Bagi saya satu internet slow lah, tak apa, eh. Tak apa, janji boleh tengok tu, okey lah, eh. Tak apa, kalau terputus ke apa, cuba sambungkan balik, tak apa, tak ada masalah, eh. Slow-slow kita belajar, boleh. Okey. Alright, bagus. Semangat ini yang kita mahukan, eh. Bukannya kita tidur masa ni, tak belajar. So, sangat rugi. Okay. Sekejap, saya buat sesuatu dekat sini. Okay, tak apa. Alright, so kita tengok. Taman apa ni? Champion, eh. Champion. Champion Residential. Champion Village, eh. Champion Village. Kampung Johan, eh. Champion Village. Alright. Buat. Lepas tu, taman mana? Taman. Nama apa nama taman? Cuba bagi saya satu perkataan bahasa Inggeris. Siapa yang tulis dulu dekat ruangan live chat tu, saya masukkan dalam ni. Ha, cepat, tulis. Nama satu taman. Taman bahasa Inggeris lah, satu kata bahasa Inggeris. Yang rasa bagus sikit ke apa ke, eh. Ha, tulis kat situ so saya tahu apa awak punya pendapat, eh. Cuba type dekat ruangan live chat tu. Ha, taman apa? Bagi bahasa Inggeris, satu kata bahasa Inggeris. Yang rasa, oh dahsyat kata ni, ataupun awak rasa, oh nak kata ni lah buat jadi nama taman. Ha, cepat. Tulis kat ruangan live chat tu. Okay. So bagi yang belum like tu, tolong like saya punya. Saya punya ni lah, live sekarang saya ni. Tolong like. Bagi yang belum subscribe, subscribe. Tapi kalau dah subscribe tak apa. IP. Boleh. Apa perkataan bahasa Inggeris? Bagi saya satu perkataan bahasa Inggeris yang awak rasa terlintas dalam kepala awak sekarang ni. Kita nak buat nama taman tu. Nama apa taman? Ain. Tulis. Awak rasa satu perkataan bahasa Inggeris dekat ruangan live chat tu. Tulis je, eh. Saya akan ambil nama perkataan bahasa Inggeris tu. Buat jadi nama taman. Okay. Eh, Champion Village. Kita duduk kampung kan? Kenapa buat nama taman pula? Lupa pula, eh. Okay, Champion Road.
Champion Road. Okay. Champion Street. Okay, Champion Street, Village. Satu perkataan bahasa Inggeris. Katik ke, Miza ke, Siti Zuraika ke, tulis je satu perkataan bahasa Inggeris yang awak rasa okay lah eh. Kalau tak ada, saya tulis lah eh. Tak apa, wonderful eh. Wonderful. Kita ambil wonderful. Okay. Alright. Good life. Good life eh. Good life. Okay, Katik. Good life eh. Good life. Good life pun boleh eh. Tak ada masalah. Good life. Good life village. Okay, good life village. Kampung. Kehidupan yang baik. Alright. Okay, so dia punya apa nama, postcode dia kita reka lah. Postcode, postcode reka macam mana eh? Postcode dia nak tulis berapa eh? 7777. Ha, contoh eh. Tak ada masalah, postcode ni tak payah fikir dah lama. Dekat area mana kampung ni? Kampung, kampung, kiranya kampung atuk dan nenek awak ni duduk area mana kampung ni eh? Dekat mana kampung? Tulis kat situ. Daerah mana, negeri mana, saya boleh tulis dah. Masukkan dalam karangan kita ni, ya. Ada? Saya tak terima sebarang respon. Boleh tulis kat ruangan live chat tu supaya saya tahulah. Ya? Ada? Daerah kampung eh. Kita nak duduk kampung area mana eh. Perak ke contohnya eh. Perak. Perak kita ada Bagan Serai. Perak. Bagan Serai eh. Ke awak nak buat kampung awak ni dekat, dekat orang putih punya tempat eh. Orang putih punya tempat. London United Kingdom eh. Contohlah eh. London United Kingdom. Sebab semalam kita buat London kan. So London ni dia salah satu, dia nama tempat ibu negara lah eh. Kat London tu. Dan negara dia United Kingdom. Okay. Alright. So settle bahagian alah alamat. Oh tapi saya lupa nak tulis ni. Kalau nak bagus lagi awak tulis nama awak dekat atas ni lah eh. Nama awak nama apa? Jangan guna nama sendiri. Gunalah nama yang style-style sikit eh. Alright. Boleh? Okay, so ini. Oh, kenapa dia berhenti-berhenti eh? Dia punya ni. Sekejap ya. Okay, saya set up Perak. Okay, tak apa. Saya dah buat ni. London, United Kingdom. Nama kita apa? Tulis nama dekat situ. Dekat ruangan live chat ni. Satu nama bahasa Inggeris lah eh. Nama apa yang awak tahu? Tak kira lelaki ke perempuan ke, janji sedap je. Nama apa? Carlos. Carlos Di Bonio. Carlos Di Bono Antikuras. Antik Di Bono Antik. Okey eh. Bukan Kartik eh. Okey. Ini contohlah nama kita reka je tak apa eh. Bunyi nyamu biasa sedap sikit. Baru akan baca karangan pun rasa semangat. Okey. So dekat bahagian bawah ni awak kena ada lah eh. Lepas dah tu ada alamat, alamat kita, nama, ada alamat. And then bawah tu tulis tarikh. Tarikh contoh hari ni berapa bulan? 16th of June eh. June 2021 eh. 16 Jun 2021. Okay, so kita tulis selang satu baris kan. Kita dah tulis tarikh macam ni.
Okey. Dan sini selang satu baris. Sini selang satu baris kan. Oh, saya nak tulis garis ni tak nampak ni. Sini selang satu baris. Lepas tu bawah alamat dan bawah apa ni tarikh ni kita tulis selang satu baris lagi. Sini selang satu baris lagi. Okey, so kita tulis dia kehadapan apa? Ni mak dan ayah lah eh. Dia kehadapan mak ayah yang disayangi eh. My beloved. My beloved. Father and mother. Okay. Alright, boleh eh. Perak alukat. Oh, nak alukat juga eh. Carlos the Bono Antique. So, nak tukar alukat. So, kita tukar alukat lah kat sini eh. Alukat the Bono Antique. Okay, alright. So, kehadapan ayah disayangi. Okay. So, kita tulis mula-mula sekali eh. Dan tulis macam mana mula-mula? Macam biasa lah eh. Hello, how are you? Hello. How are you? How are both of you? Eh? So, dia dua orang. How are you? Seorang je salahnya. So, kalau ada dua orang macam ni, dua, kita sebut both. Eh? How are both of you? Eh? How are both of you? So, awak dua orang, apa khabar? Eh? Saya harap awak, I hope you are in the pink of health. Eh, saya harap awak dua ni sihat-sihat sajalah eh. So saya harap awak dua sihat. Okey. Kamu dua sihat. Okey. Alright. Saya rindu. Rindu apa rindu? I miss eh. Okay, I miss both of you a lot eh. I miss both of you a lot. Saya rindu awak berdua sangat. Okay. Walau bagaimanapun Cameron Highland eh. Oh, Cameron Highland. Okay, sorry ya Ain. Ni saya dah start karangan. So, dah apa, lain kali sekiranya awak balas tu lebih cepat, so saya boleh tulis lah kat sini eh. Tapi tak apa. Alright, thank you bagi cadangan eh Ain. Alright, sebab sana lain tak apa-apa. Bagus, saya tahu, saya faham. Tapi tak apa, kita teruskan lagi kita punya pembelajaran eh. Rugi kita tak belajar. Okay, so kita tengok. I miss both of you a lot eh. Saya rindu awak berdua. So walau bagaimanapun saya apa ni, saya okey di sini bersama atuk dan nenek lah. I am doing well here with my, dengan saya punya apa, my grandparents. Kena tu my grandfather and tu my grandparents eh. My grandparents boleh lah eh. With my lovely grandparents eh. Bila dia sayangi lovely ni. Lovely. Okay. Yep. I miss both of you a lot. However, I am doing well here with my lovely grandparents. Okay. Yang kita sayangi eh. John. Okay. Thank you Ain. Alright. Ain tu kena tekan dekat sini eh. Cuba awak tekan dekat dekat telefon tu. Awak tekan. Awak tarik dia punya apa ni, dia punya video punya bar tu. Awak tarik sampai ke hujung ke belah kanan, supaya awak berada yang paling apa ni, yang paling latest lah orang kata eh. Yang paling latest dengan saya ketika ini. So awak dah berada ke belakang tu sebenarnya Ain eh. Ain, awak tarik batu ke kanan supaya awak tidak ketinggalan jauh.
Tarik bar YouTube, bar merah YouTube tu. Okay. Alright, so kita sambung kita punya karangan kita. Okay, I am doing well here with my lovely grandparents. Okay, so sama datang bagi yang baru masuk ke channel Sertok Global. So sekarang ni kita sedang menulis karangan informal letter. Okay, so basically we are using Malay language as a medium of communication for our learning today. Okay. Alright, so sekarang ni kita berada kat mana? However, I am doing well here with my lovely grandparents. So, berada dengan datuk ni okay saja eh. Alright, and then in the rest. Okay, so kita katalah sebenarnya okay, lepas tu kita nak tulis apa? Sebab mak ayah kita dah tanya kita kan, dah tanya kita hadiah apa yang kita nak untuk birthday akan datang ni eh. So kita katalah sebenarnya saya tulis surat ini, I write this letter because, kenapa? Because I want to I want to answer saya nak jawab your question, perkataan yang lebih sesuai apa ya, perkataan yang canggih tu previous, so saya nak tukar perkataan yang lebih senang untuk awak. I want to answer your question regarding the apa? Kesusahan untuk awak ni sekejap. Panjang pula ayat ni. Saya rasa macam ni lah. Kita tulis, actually I write this letter because saya nak bagi tahu both of you yang apa? Yang, kalau yang je tulis that. Senang eh. Tell both of you tulis that. Yang, okay. Actually, sebenarnya saya tulis surat ini kerana saya nak bagi tahu awak berdua yang awak nak hadiah apa tadi? iPhone apa? Saya lupa dah nama. iPhone 12 Max Pro eh. That saya sangat-sangat, I really want to have iPhone macam mana je? Saya tak tahu. Barang mahal sangat ni eh. Abang murah senang sikit eh. iPhone. Macam ni eh. iPhone Max Pro. iPhone 12 eh. iPhone 12 Max Pro. Macam tu ke? Kan. Tidak bermain tengah ke spell tidak. Okey, jangan eh, tengok. iPhone 12 oh, I ni kecil punya depan. I kecil, P besar. iPhone 12 Max Pro. I want to have iPhone Max Pro. Okay, kita dah bagi tahu eh. So sekarang ni kita nak telefon eh, iPhone Max 12 Max Pro ni. Tak boleh, saya dah cuba. Okay, tak apa. Teruskan. Okay, tak apa eh. Teruskan menonton saja. Menonton. Okay, alright. So kita dah bagi tahu kita nak telefon ni. Telefon. So bagi tahu sebab yang pertama eh. Bagi tahu. Terdapat banyak sebab. There are many reasons why, kenapa saya I want to have iPhone Max Pro. Eh? Terdapat banyak sebab eh. Terdapat banyak sebab kenapa saya nak iPhone Max Pro ni eh. Tulislah. Firstly, mula-mula sekali. Apa yang mula ni? Firstly,
senang nak belajar online. Sekarang ni kan belajar online. So kalau telefon yang terlalu murah, sangkut ke apa, susah eh. So ambil telefon mahal terus eh. Tapi iPhone ni mahal sangat eh. Tapi tak apalah, untuk dalam kalangan ni kita bebas untuk tulis apa-apa eh. Tak ada masalah. Okay. Firstly, telefon ini, this smartphone kan, this smartphone akan apa? This smartphone akan membantu saya eh. Saya Samai Raya. Firstly, this smartphone will help me in dalam apa? Pembelajaran online, in online learning class. In online learning class. Okay. Lepas tu nak tulis apa lagi? Cuba tulis dekat ruangan live chat tu. Awak tulis pendapat-pendapat awak, idea awak ke apa ke. Tulis dekat situ. So senang kita masukkan sekali dalam karangan kita ni. Firstly, this smartphone will help me in online learning class. Okay. Seperti mana yang kita tahu, as we all know, seperti mana yang kita tahu, sekarang ni pembelajaran banyak menggunakan telefon eh. Today's learning eh, as we all know, saya memerlukan telefon lah eh. Saya memerlukan telefon. Saya perlu, I need a good smartphone eh. Satu telefon, smartphone yang bagus, a good smartphone to join online classes. Alright. Okay. Tulis apa? Kita nak buat kerja pun kita kena guna apps eh. Kita nak buat kerja pun kena guna apps. So telefon yang bagus bolehlah membantu kita untuk kita buat apa? Untuk buat kerja lah. So this powerful smartphone okay. Mampu eh. Mampu apa? Mampu. Kalau ayat biasanya capable. So kalau nak bagi perkataan yang mudah sikit, iPhone are the best and strongly. Okay. Powerful eh. This powerful eh. Strongly tu kalau boleh kita tahu pada powerful lah eh. Katik bagus. Cuba yang baik. So this powerful smartphone apa kita panggil eh? Sekejap saya fikir ayat yang lebih senang untuk awak ni eh. Also, as we all know, I need a good smartphone to join online classes. So this powerful smartphone will have okay, cerita will have no problem. Tak ada apa-apa problem. We have no problem in using dalam menggunakan apa? Dalam menggunakan educational application such as educational application. Ni saya bagi satu perkataan yang canggih sikit lah eh. Pendidikan, education. Education itu pendidikan. So ni kita kata educational ni yang berpendidikan eh. Educational application. Application such as apa? Quizzes eh. Quizzes such as quizzes dengan apa lagi ada eh? Application lain saya lupa dah. Quizzes apa lagi? Apa lagi kata yang lain eh? Quizzes and many such as quizzes. Okay, satu je lah, tak tahu yang lain, tak ingat dah, pening kepala eh. Okay, tak apa. So kita dah ada satu perenggan. Sebab apa? Sebab awak nak online lah learning. Seperti mana tahu, online learning awak kena join online classes. So telefon yang power macam ni
So awak tak ada masalah untuk menggunakan aplikasi berpendidikan seperti Quizizz. Quizizz ni kalau awak ingat yang kita pakai itu, yang kita jawab quiz tu eh, semua boleh jawab serentak. Saya tekan je tu, lepas tu awak pun jawab semua serentak. Macam tu. Okay, itulah Quizizz. Alright. Okay, so yang kedua eh, yang kedua secondly, yang kedua sebab apa nak ada iPhone ni eh? Senang untuk awak buat discussion dengan kawan awak eh, melalui WhatsApp. Ke sebab gambar cantik lah eh. iPhone ni gambar dia tangkap gambar cantik. So kalau untuk buat kerja-kerja yang melibatkan nak ambil gambar tu senang eh. Boleh juga buat macam tu eh. Okay, so secondly, this iPhone Max Pro eh, or iPhone Max Pro boleh mention pasal boleh buka banyak apps pada masa sama. Oh ya, yeah, betul eh. Thank you Eddie Izham eh, kerana sempat singgah dekat kita punya channel pada hari ni. So boleh buka banyak apps pada masa sama, betul. So kita tulis itu untuk poin yang kedua lah saya rasa eh. This iPhone Max Pro Max 12 iPhone 12 Max Pro could also can also open banyak application eh. Can also open perkataan yang agak canggih sebenarnya, kita boleh pakai numerous eh. Awak boleh pakai numerous. So kalau awak tak ada perkataan tu, kalau kata many, many lah eh. Tapi kalau nak tukar perkataan lain, a lot of pun boleh eh. A lot of ni senang sebab benda yang boleh kira, benda tak boleh kira, awak boleh pakai a lot of. Okay, tapi kalau nak perkataan yang lebih bagus, so awak boleh ambil numerous lah eh. Perkataan ni kalau kita jangan pakai, mungkin kita rasa agak janggal dan agak baru, susah nak ingat. Tapi kalau setiap kali kita pakai, kita guna, so kita akan ingat lah eh. Secondly, this iPhone 12 Max Pro can also open numerous. Okay, so sekejap, bagi hilang ngantuk sikit, so kita tunjuk something lah eh, untuk orang kata jadi apa, jadi tatapan kita. Sekejap eh. Bagi dia orang kata semangat, kita belajar ni semangat. Oh nice. Okay, alright. So okay, ada rasa semangat sikit. Alright, so kita sambung kita punya ni kita lah, pembelajaran kita. Secondly, this iPhone 12 Max Pro can also open numerous applications. Applications. Maksudnya aplikasi. Applications pada satu-satu masa eh, at once. Okay, pada satu-satu masa tu boleh buka banyak-banyak applications. So ia memudahkan apa? Untuk awak membuat kerja sekolah, kan? Jadi okay, tadi kita dah pakai so kan, dah pakai so contohnya. So kita pakai dah perkataan lain yang sama macam so. Kalau semalam saya dah tunjuk kat awak, kita panggil thus kan. Thus ia memudahkan saya. It is me to apa ni, untuk mencari maklumat. To search for. Thus it eases me to search for maklumat yang penting eh, important. So kalau apa ni, kalau biasa awak kata important, kalau awak rasa nak tukar perkataan lain, so important ni awak boleh tukar kepada crucial lah eh. Crucial. So crucial, for crucial information. Ada lagi perkataan lain untuk important, awak boleh tukar crucial, essential, vital. Itu ialah semua perkataan yang awak boleh tukar untuk important lah. Saya type kat sini supaya awak nampak lah. Contohnya important. So ini perkataan dia. So awak boleh tukar kepada crucial. And then awak boleh tukar kepada essential eh. And then awak tukar kepada
apa tadi? Vital, eh? So, ini perkataan yang apa? Penting. Maksud dia pun penting. Bukan perkataan penting. Perkataan yang bermaksud pun penting. Alright. For crucial information, it eases me to search for crucial information. And apa ni? And help me finishing, eh, menyiapkan finishing. Finishing my schoolwork, kerja sekolah saya, my homework. Alright. Memudahkan untuk cari maklumat dan juga menyiapkan kerja sekolah lah, eh, sebab boleh buka banyak-banyak application, so senang nak buat kerja sekolah. Okay, jadi as a result, sebagai apa ni, jadi kesannya, as a result, saya boleh menyiapkan kerja sekolah dengan lebih cepat. Eh, aku finish my homeworks faster, eh, dengan lebih cepat. Okey, boleh. So inilah perenggan nombor 2 kita. Kita tulis sikit je sebab apa? Sebab sekarang ni kita tengah buat karangan untuk tingkatan 2 lah, eh. So kalau ada yang untuk SPM, so awak kena elaborate panjang lagi lah, eh, awak punya isi. Okey, so sekarang ni saya fokus untuk tingkatan 2, eh. Tapi terima kasih kerana awak sudi masuk. So at least awak dapat something lah daripada kelas ini, saya harap, eh. Okay, so seterusnya, kita bagi tahu satu sebab online kelas. Yang kedua, tolong buat kerja rumah, eh. So yang ketiga, sebab apa? Thirdly, sebab apa ada iPhone ni? Takat gambar cantik. Takat gambar cantik, boleh takat gambar atuk nenek, gambar keluarga, kan? Tu lebih cantik, kan? Supaya buat kenangan. Okey, boleh juga, saya rasa macam tu, eh. Alright, so kalau ada apa-apa awak nak bagi cadangan ke apa, awak boleh tulis dekat ruangan live chat tu. Yang belum subscribe boleh tekan subscribe. So bagi yang belum like, boleh tolong like. Okey, so saya sangat terima kasih. Okey, so kita sambung lagi kita punya karangan kita ni, sikit saja lagi. Thirdly, this iPhone 12, ataupun awak nak tukar gadget ke, eh? This gadget. Kita boleh, telefon ni kita panggil gadget boleh, eh? This advanced gadget, eh? Gadget yang canggih ni, eh? This advanced gadget. Jom tukar tanya lebih canggih lah. Eh, saya di atas itu. If iPhone fell down in water, no any effects. Oh, maksudnya iPhone tu jatuh ke dalam air, so dia tak rosak. Boleh juga macam tu, eh. So tahan lama lah. Okay, so kita buat ayat awak lah, eh. Okay, thirdly, this advanced gadget. Advanced gadget ni maksudnya gadget, kan? Telefon tu panggil gadget. Advanced ni yang lebih canggih lah, eh. Yang terkehadapan. So this advanced gadget, thirdly, this advanced gadget is waterproof, eh. Waterproof maksudnya dia kalis air lah. Macam kalau nak tahu, macam MacBook ni, laptop Apple tu, kawan saya tu, dia masa dia buat assignment, air yang dia minum tu tertumpah. Saya tak ingat air apa masa tu, eh. Masa air kosong je sebenarnya, air kosong tu tertumpah. So tertumpah tu kenalah dia punya screen apa semua. Dekat screen dia punya screen laptop dia tu nampak air. Macam jadi macam aquarium dah. Masa tu on lagi, eh. Tak ada air. Tapi dahsyat. Dia tak short, eh. Lepas tu, biarkan keringkan. Orang kata kalau gadget ni kena air, kena masukkan dalam baldi, something, yang ada beras. Kalau masukkan dalam tu, so nanti beras tu akan serap lah air tu, eh. So buat macam tu, rendam dalam 2-3 hari. Lepas tu, ambil balik, buka-buka on. Okay, macam biasa, eh. Itu sangat dahsyat lah, hyper. Itu saya kata, dahsyatnya, eh. Kalau laptop biasa dah kena air, memang dah terus arwah teruslah laptopnya, eh. Okey, kita sambung ni sikit lagi masa kita.
Thirdly, this advanced gadget is waterproof. Maksudnya kalis air. Sekiranya if it ni ayat awak ni, if I phone fell down in water, no any effects. So maksudnya kita nampak kalau jatuh dalam air, ia tak akan rosak. So if it jatuh dalam air, fall down jatuh dalam air. It accidentally, secara tak sengaja, fall down ni ayat fall down jatuh, fall down atau drop in the water, accidentally dropped. Okay, drop lah, jatuh, drop. If it accidentally drops into, jatuh ke dalam air, into any water. If it accidentally drops into any water. Ayat dia macam tak sedap, sekejap saya fikir. If it accidentally drops into the water, sekiranya jatuh ke dalam air, the smartphone will be as good as before. Okay, sekiranya terjatuh, berlaku kemalangan, maksudnya terjatuh lah, jatuh ke dalam air, the smartphone will be as good as before. Maksudnya walaupun jatuh dalam air, so benda tu, telefon tu masih jadi saya guna hands lah, tadi dia pakai so, does, kan tadi kan dah ada so, then dah ada does, semua masuk sama, semua masuk, maksudnya jadi, hands, it will tahan lama, it will be long lasting. For years, hence it will be long lasting for years, and both of you can save a lot of money in the future. Kita kata jatuh dalam air pun tak rosak, so ni akan tahan lama lah, sebab kena air pun tak apa. Kita kata ni lah, waterproof and shockproof. Kalau jatuh dekat lantai, rosak dah rasa, waterproof and shockproof. Kalau jatuh tu macam bahaya juga, waterproof je lah, tak apa, kita buat waterproof. Hence it will be long lasting for years, and both of you can save a lot of money in the future. Maksudnya bila dah kena air pun tak ada masalah semua, so benda ni tahan lama dah, mak ayah awak akan jimat banyak duit pada masa akan datang. Alright, so kita tulis dah kita punya conclusion, ada berapa minit lagi. So conclusion ni ingat, nak tulis apa? Last but not least. Okay, akhirnya okay. Sekejap, 1, 2, 3 dah point ni. So habis dah. Okay, tak payah kata. So kita kata, these are the reasons why, inilah ni semua sebab-sebab kenapa saya, I want this iPhone 12 Max Pro as a birthday present, birthday
Birthday besar pula. Kenapa jadi besar pula as a birthday? Oh, sebab saya tekan caps lock punya, okay. As a birthday present for my as a birthday present, okay. As a present for my birthday, as a birthday present, okay. Sebagai hadiah birthday, saya apa ni? Saya harap I hope the smartphone will be bermanfaat untuk saya. I hope this smartphone will be saya bagi satu perkataan yang apa ni, yang bagus lah untuk awak. Beneficial, okay. Beneficial, bermanfaat, be beneficial. I hope this smartphone will be beneficial for me. Will be beneficial. I hope this smartphone will be beneficial for me in the future. Will be beneficial for me. Okay. Okay. Tulislah kirim salam dekat. Send my regards. Kirim salam saya dekat siapa? Send my regards to to siapa? To abang dan kakak awak lah. To my brothers and sisters. To my brothers and sisters. Okay. Stay home. Stay home and sebab sekarang kan pandemik COVID ni kan, semua kena duduk rumah. So stay home and and apa stay home, duduk rumah, stay home and stay home and spend time with, spend quality time, masa yang berkualiti bersama keluarga, so, with our family. Okay, alright. So itu saja. So last kali kita akan letak sini yours truthfully. Your truthfully siapa nama kita tadi? Alucard ni kan? Alucard di Borneo nama Alucardo lah saya buat nama sedap sikit. Okay. Alright, so itu saja Lucardo. So tukar sikit perkataan dia, lebih cantik sikit. Okay. So yang ni nanti karangan ni awak jangan bimbang, nanti saya akan masukkan dalam group. Okay, so awak boleh apa nama, boleh tengok lah dalam group tu nanti. Okay. Dan yang lain, okay, saya rasa setakat itu sajalah untuk hari ini, pembelajaran hari ini. Saya harap awak semua dapat belajar something lah. So dapat buat karangan, kalau disuruh buat karangan informal letter, so macam ni lah. Saya recap balik. So inilah ada alamat, ada alamat, okay, ada tarikh, ada ni lah. Mula-mula sekali yang kata apa ni, kata apa, panggil apa ni, salutation, salutation. Salutation ni bahasa Melayu orang panggil apa? Salutation ni macam orang panggil macam tuan, puan, kehadapan apa, macam itulah. Itu salutation. Alright, so kita ada, so inilah pendahuluan, greetings. Mula-mula kita beritahu macam mana semua. Okay. And then, oh kenapa delete tu Katik? Delete message, tak payah delete, tulis je, tak ada masalah. Okay, so kita dah bagi tahu sebab apa kita nak, kita nak hadiah apa iPhone, and then kita beritahu sebab, sebab pertama, sebab kedua dan sebab ketiga. Okay, dan lepas itu habislah kita punya karangan. Okay, so nanti saya akan percantikkan sedikit, kemaskan sikit dia punya ni,
karangan ni. Sebab kalau awak tengok macam ni, ada banyak ruang space kat tepi kan. So saya akan adjust dulu, nanti saya akan hantar kat awak lah. Okay. So saya rasa setakat itu sajalah untuk hari ni. So terima kasih, terima kasih eh, terima kasih semua bagi yang join eh kelas ni. Saya harap awak dapat something, dapat ilmu ini, so awak boleh guna dalam masa guna ilmu ni untuk masa depan awak lah eh, untuk dalam perperiksaan ke apa-apa ke, tak ada masalah eh. So tolong share dengan kawan awak eh, sekiranya ada kawan-kawan awak yang tanya ke apa ke, share apa yang kita belajar. Tak rugi awak share ilmu. Sekiranya awak share 10, awak akan dapat 100 ilmu lepas tu. Percayalah cakap saya. Sebab ilmu awak ni, bila awak makin banyak awak bercerita pasal ilmu yang awak ada dekat orang awak share, so awak akan dapat lagi banyak lah eh, ilmu awak tu akan ingat. Okay, so kalau ada apa-apa awak boleh tanya dalam grup WhatsApp kita. So terima kasih banyaklah kerana join kelas kita pada hari ini. Thank you very much for your participation. Okay. Okay, thank you very much for your participation. Have a good day ahead. Okay, sampai situ sajalah eh untuk hari ini. So take care of yourself, jaga diri eh. Tengah COVID ni so bahaya eh. Kalau keluar ke mana-mana sila pakai mask eh. Dan pakai juga kalau naik motor apa, pakai helmet eh, kena saman kan, pisang nak kena bayar. Okay, alright. So take care semua. Itu saja ni. Kalau ada salah silap maafkan saya. Selamat Hari Raya. Okay. Mantap raya apa? Raya gembira, okay? Yang tak join kelas tu, kita bagi raya gembira, eh? Okay, itu saja. Alright, so, okay, take care. Bye-bye semua. Kita belayar lah, eh? Kita belayar balik. Kita belayar. Mana belayar? Okay, belayar. Dah habis belajar ni, pergi belayar pula lah. Okay. Alright. Okay, thank you semua.